dia mereka ni mereka ni akan mendapat order, mereka akan diarahkan untuk suspek suspek pertama ditangkap ni, dia akan mendapat arahan untuk mendapatkan alamat untuk packing dadah, dan dia akan dihantar dadah kepadanya. Dia akan packing di dalam di dalam alat permainan, packing untuk kurier. Dia akan masukkan dalam heroin tu di dalam mainan tersebut, dan dia pergi dihantar keluar negara menggunakan perkhidmatan kurier. Untuk shipment tu satu delivery dia ada 1,000. Setakat ni yang kita cakap, dia telah buat lebih kurang ada 11 pengantaran. Bermula daripada awal bulan, daripada dalam masa sebulan ni lah. Sebab dia berpasti dalam masa sebulan. So kita jangka dah lebih kurang 11 delivery telah dibuat oleh sindiket ni. Kita syaki mereka menjalankan operasi ni semasa PKP. Hasil ujian cadangan awal suspek 1 adalah positif dadah jenis metamfetamin. Makandal suspek 2 negatif dadah. Suspek 1 punya sejarah terlibat dengan pendirian dadah lebih kurang 1 bulan. Semakan rekod jenayah lampau mendapati suspek 1 tidak mempunyai rekod jenayah lampau. Manakala suspek 2 mempunyai 4 rekod jenayah lampau di bawah Seksyen 420 Kanun Kesiksaan dan 1 rekod di bawah Seksyen 324 Kanun Kesiksaan. Kedua-dua suspek telah ditahan reman selama 4 hari dan disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya dan boleh dihukum di bawah Seksyen 39B1A Akta Sama, dan jika disabit kesalahan, taklah dijatuhkan hukum mati atau penjara seumur hidup dan juga ada sebab tidak kurang 15 sebatan jika tidak dihukum dengan hukuman mati.